berada di lokasi kebakaran sampah yang terdiri pada pakai-pakai lama yang dilongkakan di sini begitu lama. Dan kita telah bermula pemadaman kebakaran daripada semalam lagi, iaitu pada terima panggilan pada pukul 2.21 petang. Dan kita telah kerahkan sebanyak 6 buah balai dengan jumlah jentera tidak kurang daripada 6 buah jentera, termasuklah kita punya TTL, AALP, Radial Electron Ladder. Dan kita juga gunakan beberapa kaedah, beberapa strategi pemadaman. Dan yang terkini kita cuba nak gunakan foam untuk menutupi kebakaran. Kita dah banyak menggunakan air. Kita dapat bantuan daripada pihak Syabas di Selangor. Dan pihak Syabas juga membekalkan kita dengan 2 buah tangki untuk bekalan air dan juga sebuah pilih bomba baru dipasang di lokasi. Untuk pemadaman ini mungkin kita akan makan masa sedikit. Dan kita juga harap kerjasama daripada pelbagai agensi, terutama sekali excavator iaitu jentera pengorek, untuk kita korek longgokkan api-api dan sampah untuk kita padam api-api yang ada di bahagian bawah longgokkan sampah.